Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Anda sedang menyaksikan pentaksiran bilik darjah atau lebih dikenali sebagai PBD bersama saya Syamira Nazir. Di mana pada hari ini kita akan membincangkan sebuah tajuk iaitu PBD dalam pendidikan muzik untuk murid-murid sekolah menengah. Mesti kawan-kawan semua nak tahu kan bagaimana pentaksiran dalam bilik darjah bagi mata pelajaran pendidikan muzik ini dilaksanakan. Kalau ingin mengetahui, jom kita membincangkan tajuk ini tetapi sebelum itu kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru penyampai. thank you hari ini kita bersama dengan guru iaitu uh, ketua panitia pendidikan muzik dari SMK Tengku Menteri Perak iaitu Cikgu Nur Hisham Muhammad. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumussalam warahmatullahi. Apa khabar Cikgu sihat? Ya sihat alhamdulillah Mira. mira sihat Mira? Sihat Cikgu. Kalau uh, mereka yang di rumah yang mengikuti mata pelajaran pendidikan muzik menerusi didik TV ni Cikgu, pastinya mereka cukup dengan Cikgu, cukup sinonim dengan Cikgu yang selalu bawa gitar datang ke studio <laughs> Cikgu eh. Baik, hari ini kita akan membincangkan dengan Cikgu tentang apa PBD dalam pendidikan muzik untuk murid-murid sekolah menengah. Tetapi sebelum itu, suka juga untuk Mira perkenalkan seorang cikgu juru bahasa isyarat dari SMK Datuk Ibrahim Yaakob Kuala Lumpur iaitu cikgu Nur Ziana Yuf. Assalamualaikum cikgu Ziana. Sihat cikgu eh? Terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kami untuk hari ini. Baik cikgu Isham, ya. kita nak tahu macam mana pentaksiran dalam bilik rajah itu dilaksanakan cikgu untuk mata pelajaran dan pendidikan muzik ni? Okey baik Mira, Biasa. Uh, sorry hari ni cikgu tak bawa gitar <laughs> okay, cikgu, untuk, kita main. Okey jadi untuk PBD ni sebenarnya kita fokus kepada aktiviti murid dalam kelas. Mm -hmm. uh, maksudnya dari dari segi perhatian lah. Okey. Jadi kita boleh perincikan satu persatu lah. Kita akan perkenalkan bagaimana uh, asas untuk kita mentafsir mentafsir uh, murid eh, dalam mm -hmm. kelas. Okey jadi kita boleh tengok kepada Inilah slide yang cikgu paparkan okey. Jadi ada beberapa perkara. Yang pertama adalah matlamat eh, matlamat dalam KSSM untuk berikan muzik bermatlamat untuk membina pengetahuan dan kemahiran muzik kepada murid. Bagi membolehkan mereka mempunyai kesedaran dan perhargaan terhadap estetik muzik dalam pelbagai budaya serta membina potensi di uh, potensi diri dalam menghasilkan idea kreatif menerusi aktiviti muzik. Okay, itu adalah matlamat utamalah Mira. Uh, untuk uh, pendidikan muzik Okey, jadi uh, untuk, uh, kita, uh, untuk kita uh, juga, uh, untuk kita mentafsir murid juga ada beberapa bahan lah untuk kita untuk kita guna sebagai rujukan. Eh. Okey, yang pertama sekali adalah dokumen standard uh, standard dan petaksiran. Uh, jadi kalau kita tengok situ ada empat uh, dokumen standard tu. Okey, ada tiga daripada menengah rendah iaitu tingkatan satu, dua dan tiga. Uh -huh. Manakala yang berwarna pink tu untuk tingkatan empat dan lima di menengah atas. Okey, baik. Uh, jadi dokumen standard ni kita boleh dapatkan daripada ni lah, daripada laman sesawang bpk.moe.gov.my. Uh -huh. yang ni uh, penonton uh, yang mana rasa nak tengok bagaimana standard tu, okay, boleh ke laman sesawang tersebut lah. Untuk capaian untuk capaian file. Okey, seterusnya kita ada panduan pelaksanaan pentafsiran. Okey, ini adalah buku khusus yang digunakan untuk uh, digunakan oleh guru untuk mentafsir. Mm -mm. Uh, untuk mentafsir, murid mana dia ada buku panduan ni? Uh, ada satu satu tiga halaman mengandungi semua panduan dari awal hingga akhir peringkat proses PBD. Okey, jadi kalau kita tengok proses BD ni ada beberapa beberapa jenis lah. yang pertama akademik, yang satu lagi bukan akademik. Okay. jadi untuk pendidikan muzik ni adalah akademik lah. Okay. Okay, seterusnya adalah buku teks. Buku teks untuk pembelajaran dan kelas. Okay, kalau kita tengok ada lima buku teks. Uh, satu setiap satunya adalah untuk setiap tingkatan lah. Okay. Yang warna biru tu adalah untuk tingkatan satu. Okay, yang warna yang warna hijau tu pendidikan muzik tingkatan dua. Okey, pendidikan muzik uh, dekat tiga warna pink di tengah tu. Kesannya empat dan lima yang sebelah kanan tu. Mhm. Mm Okey. Okey, jadi ada lima lah. Maksudnya uh, guru akan gunakan buku teks sebagai uh, panduan mengajar dalam kelas. Okey, untuk mentafsir itu kita akan gunakan uh, standard apa? di SKP. Mhm. Mm Okey, kita tengok beberapa langkah untuk uh, pentaksiran, proses pentaksiran tu. Okey, yang pertama sekali adalah standard kandungan. Okey, sekejap lagi cikgu akan tunjuklah standard kandungan tu. Okey, seterusnya standard pembelajaran. Mm -hmm. Okey, hasil pembelajaran. Yang ni semua dalam dalam kertas lah. Okey, ini ha, semua dalam buku. Di mana aktiviti yang sebenarnya adalah di tengah-tengah tu. Okey, jadi aktiviti murid ni contoh dia, dia main gamelan, dia main gitar. Mm -hmm. Okey. Ha, main apa lagi? Angklung. Angklung. Kompang. Ha, kompang. Okey. Mm -hmm. Dan dia ada, dia punya kriteria dia lah. Eh, sekejap lagi kita akan tengok. Manakala seterusnya, macam mana kita nak mentafsir murid tu? Okay, dia ada beberapa elemen lah untuk kita kenal pasti tahap penguasaan murid. Okay. Uh, seterusnya, ada standard prestasi, tahap penguasaan. Yang ni kita akan catat dan uh, buat perekodan lah mm -mm. untuk murid. Baik, Cikgu. Uh, itu sedikit sebanyak mm -hmm. pengenalan PBD dalam mata pelajaran pendidikan muzik untuk murid-murid sekolah menengah. Pastinya, saya juga ingin mengetahui kalau uh, seperti yang Cikgu sebutkan tadi, kalau main angklung bagaimana Taksirnya dilaksanakan, kalau main kompang bagaimana. Selepas ini, Cikgu Hisham akan terangkan kepada semua murid-murid di rumah tetapi kita akan berhenti berehat seketika. Jangan kemana-mana, teruskan setia bersama dengan kami di PBD dalam Bidik TV KPM. Selamat kembali di Pertaksiran Bilik Dajah atau PBD di Didik TV KPM. Hari ini kita membincangkan tajuknya PBD dalam pendidikan muzik untuk murid-murid sekolah menengah. Bersama-sama dengan Cikgu Hisham Muhammad. Pada Cikgu di segmen ini, apa pula perkongsian Cikgu kepada murid-murid dan mungkin guru yang sedang menonton di rumah sekarang? Okay, baik Mira, untuk kali ini kita akan tengok kepada aktiviti murid dan kelas. Ha, macam mana kita nak tafsir uh, murid dan kelas? Okey, jadi ini lebih kepada aktiviti lah yang sepatutnya mm -hmm. dilakukan oleh guru-guru dalam kelas. Okey, jadi kita tengok uh, standard kandungan, standard pembelajaran dan standard prestasi. Ini adalah secara asas lah. Tiga standard yang perlu kita ikut uh, mengikut uh, landasan yang betul lah. Okey, mengikut di SKP. Yang pertama, standard kandungan. Okey, dia ada memainkan uh, alat muzik secara ensemble. Okey, untuk hari ini kita pergi kepada alat muzik. Uh, ensemble alat muzik. Okey. Uh, di mana uh, standard pembelajaran dia ada ada empat. Okay. Uh, memainkan muzik secara ensemble berdasarkan skor. Mm -hmm. Bermain alat muzik dengan teknik yang betul. Okay. Bermain alat muzik dengan pitch yang betul. Bermain alat muzik dengan irama yang betul. Seterusnya mengamalkan cara penjagaan alat. Okay. Ada empat untuk uh, standard pembelajaran 2.1.1. Seterusnya dia ada lagi satu <coughs> satu standard iaitu standard prestasi di mana tahap penguasaan murid uh, perlu ikut standard ni lah okay, satu sampai enam okay, di mana contoh dia nombor satu meniru cara main alat muzik uh, main alat muzik okay, kita, seterusnya kita pergi kepada uh, standard pembelajaran uh, etika persembahan dan nilai murni dalam aktiviti muzik okay, di mana ada dua lah semasa Uh, sebelum, semasa dan selepas latihan Manakala uh, Poin dua no. Sebelum, semasa dan selepas persembahan mm -hmm. Okey okay, Standard prestasi dia ada uh, Standard prestasi dia ada enam lah uh, Di mana murid uh, Penguasaan murid untuk Standard uh, Untuk etika dalam permainan alat muzik Okey Okey uh, Untuk standard kandungan Kita melihat kepada standard kandungan Iaitu memainkan alat muzik secara ensemble Di mana kalau kita tengok untuk sekolah saya saya buat gamelan. Uh, gamelan ni kalau uh, kalau guru-guru uh, ataupun penonton boleh tengok di di skrin dia ada beberapa alat muziklah. Ah uh, beberapa alat muzik yang menggabungkan untuk jadikan satu sama gamelan. Okey. Di mana uh, apa dia punya pentaksiran ni bergantung kepada pilihan sekolah. Uh, kalau sekolah yang ada angklung uh, dia boleh buat angklung kes okay, Cak Lempong, di Kibarat, uh, di Kirabana dan sebagainya lah. Okay. Ada uh, bergantung pada sekolah. Tak semestinya kita nak buat benda yang tak ada, tak boleh lah. Okay. Mm -hmm. Okay. Seterusnya kalau kita tengok kepada standard uh, pembelajaran. Okay. Memainkan alat muzik secara ensemble berdasarkan skor. Okay. Berdasarkan skor, mesti ada skor lah. Okay. Untuk gamelan, biasanya kita akan gunakan skor nombor. Kerana alat muzik gamelan ni menggunakan... Uh, apa? Dia punya pap, alat yang perlu diketuk mengikut nombor yang yang betul lah mengikut lagu. Okey, yang pertama sekali bermain alat muzik dengan teknik yang betul. Okey, teknik pegang, contoh dia pegang mallet kan. Mm -hmm. Ada yang alat muzik tu perlu kita pegang dua. Okay, jadi dia perlu pegang dengan teknik yang betul lah. Sama ada teknik tu bertingkah ataupun teknik tu a uh, ketuk uh, atau serentak. Okey, seterusnya bermain alat muzik dengan pitch yang betul. Yang ni cikgu rasa tak ada masalah untuk pitch kalau kata muzik gamelan ni dia menggunakan nombor. okey biasanya murid tu uh, apa? Dia akan pukul pada tempat yang betul lah. Mm -mm. Uh, cuma masalah dia bermain alat like muzik dengan irama yang betul mengikut tempo. Tempo biasanya dia akan bermasalah sikit. lah. Mm -mm. Kalau dia uh, dalam sesi praktisan, uh, dia perlu ambil masa untuk murid itu mahir. murid itu apa? Uh, kita kata dah tak menghafal, uh, dah tak baca sambil main. Maksudnya dah hafal. Okay. Baik. Uh, okay. Satu lagi cara peng penjagaan alat muzik. Hmm. contohnya alat muzik gamelan ni secara etikanya kita tak melangkah, okey. Tak itu letak di lantai. Uh, tak boleh letak apa uh, kertas atau buku atas hmm. tu. Okey kerana dia akan menjejaskan alat itulah. Ah hmm. uh, sama ada alat tu akan rosak eh dan sebagainya lah. Okey seterusnya kita tengok uh, kepada mengamalkan etika persembahan. Uh, etika persembahan ni sebelum eh sebelum maksudnya uh, murid tu bersedia, bersedia untuk praktis. Okey. Ha, semasa tu maksudnya dia mendengar arahan daripada guru maksudnya tidak main-main dan sebagainya lah. Okey dan selepas latihan tu dia seperti tadilah contoh-contoh sebagai contoh eh dia dia kemas alat muzik tu letak pada tempat yang sesuai dan sebagainya. Okey. Okey aktiviti pembelajaran dia ada dia lima eh kat situ eh. Okey bermain alat muzik cadangan keadaan kaedah secara pemerhatian untuk sambal alat muzik gamelan ni. Okay, yang pertama, kaedah petaksiran. Kedua, instrumen petaksiran. Ketiga, penentuan tahap penguasaan. Keempat, pertimbangan profesional. Kelima, merekod maklumat dalam template pelaporan. Okay, kita tengok satu persatu. Eh. Ya. Okay, yang pertama, kaedah petaksiran untuk sambal gamelan ini biasanya pemerhatian merupakan antara kaedah yang sesuai untuk digunakan untuk mentafsir aktiviti sambal gamelan. Okay, jadi, Uh, cikgu ada rakam eh untuk Osama gamelan ni daripada sekolah cikgu jadi mungkin kita boleh tengok sama-sama eh uh -huh. uh, bagaimana Osama gamelan tu dijalankan dalam bilik darjah okey kita minta untuk kita tayangkan uh, video tersebutlah okey jom kita saksikan ada satu tayangan video untuk tiga baris pertama okey uh, kita cuba dengan tempo yang lebih perlahanlah okey uh, pastikan bila kamu tak mas tertinggal kamu cuba masuk pada bar yang betul okey okey kita cuba sekali lagi haziq pukul kuat sikit ah eh? okey ready one two three go baik. Uh, dah makin okey sikit kan. Uh, bila main tempo perlahan kita dah makin okey sikit. Okey jadi baik. Baik itu dia cikgu. Kaedah permahatian cikgu kan. Eh? Ya betul. Hmm. Ya, dah. Okay, jadi kat situ kita boleh tengok pelbagai apa uh, dia punya murid yang main kan. Ada yang boleh main dengan tanpa tanpa melihat buku. Ada yang tengah melihat buku. Maksudnya itu adalah satu proses. Hmm. Uh, proses aktiviti aktiviti itu dijalankan. Okey, jadi kat sini kita boleh melihat uh, prestasi murid dari semasa ke semasa. Uh, bukan hanya sekali latihan tu kita dah boleh tafsir tak? Mm -mm. Maksudnya benda tu berterusan, mesti dilatih sehingga murid itu capai tahap yang tertinggilah yang kita mm. boleh bantu. Mm. Ha uh, okey. Baik, uh, untuk bantu kita uh, kenal pasti uh, tahap penguasaan murid, a uh, senarai semak ataupun instrumen pentaksiran ni perlu untuk untuk guru-guru eh. Untuk guru-guru uh, memastikan murid ni dah menguasai beberapa elemen muzik... yang kita jalankan dalam kelas. Lah. Okey, uh, dengan rakaman video tadi mungkin kita dah boleh tengok uh, tahap penguasaan. dah ba boleh bagi. Okey, jadi yang ni adalah satu contoh lah yang saya buat untuk murid-murid saya dalam kelas. Uh, di mana ada beberapa elemen yang perlu kita tekankan mengikut DSKP iaitu teknik, pitch, irama dan etika. Okey, ada empat yang perlu kita yang perlu kita tekankan mm -hmm. okey dan kita bagi keseluruhan TP itu melalui uh, profesional kita lah sebagai seorang guru muzik ya eh. okey nanti kita saya akan jelaskan yang tu okey seterusnya kita tengok kepada penentuan tahap penguasaan okey bagaimana cara untuk guru menetapkan tahap penguasaan murid okey tahap penguasaan murid ditetapkan uh, setelah selesai aktiviti PDP mm -hmm. okey bagi standard kandungan dan standard pelajaran ensemble muzik dengan merujuk catatan senarai semak yang telah dibuat sepanjang PDP bermain gamelan, okay, seterusnya C, merujuk kepada standar prestasi Osama muzik Mm -hmm. okay, seterusnya pertimbangan profesional di mana guru muzik itu dia kenal muzik, apa murid-murid dia kan. Sebab mm -hmm. kita sentiasa berada bersama-sama murid. Jadi selain daripada tahap penguasaan yang kita catat, okay, pertimbangan profesional ni sangat pentinglah untuk kita menentukan pada tahap mana murid itu berada. Okey, semua maklumat yang dicatatkan saya saya mak akan membantu guru membuat pertimbangan profesional dan menentukan tahap penguasaan murid. Mm -mm. Okey, seterusnya yang akhir sekali ialah merekod. Okey, tahap penguasaan murid ni perlu dicatat dalam borang perekodan ataupun dalam template lah yang disediakan alam uh, oleh pihak BPK. Okey. Uh, di mana tahap uh, rekod ni ada dua jenis eh. Uh, maksudnya kalau aktiviti BD tu kita catat sepanjang tahun, untuk uh, catatan dalam template yang disediakan oleh pihak BPK ni hanya dua kali ses dua sesi setiap tahun m hmm. uh, contoh untuk kata satu dia ada dua sesi pertengahan hmm. dan akhir hmm -mm. okey Okay, itu untuk tingkatan satu, cikgu. Kalau ya. untuk tingkatan dua, tiga, empat dan lima, adakah sama juga dua sesi dia, juga? Ah, ha, dua sesi setahun. Oh, ha. sama juga. Ah, ha, sama juga. Ha. Yang macam senarai saya mak tu kita sentiasa mencatat lah. Mm -mm. Ah, ha, maksudnya setiap kali kelas lah. Seminggu tu mungkin ada sekali kelas kan. Mm -mm. Ah, ha, kita, kita, bantu murid tu maksudnya dia dah, yang ni dia dah dapat. Ha, mungkin kita boleh tambah up sikitlah. lah. Dia punya tahap penguasaan tu. Baiklah. Single. jadi kita dah tahu dah bagaimana pentaksiran itu dilaksanakan antaranya dengan kaedah pemerhatian ni mana yang cikgu Hisham dah terangkan tadi. Jadi kawan-kawan ada apa pemerhatian yang dilaksanakan sebelum, semasa dan juga selepas sewaktu latihan dan juga sewaktu persembahan kan cikgu. Ah yeah, jadi semasa kena tahu bagaimana caranya, selepas kena tahu bagaimana caranya kan. Selepas persembahan apa yang perlu dilaksanakan, semasa persembahan apa yang perlu dilakukan dan begitu juga sebelum. Uh, persembahan uh, dilaksanakan Kena tahu semua itu kerana adanya Markah di situ cikgu kan? yeah, uh, Sayang kalau tak tahu bahagian-bahagian yang penting itu Takut nanti terlepas markahnya kerana ada petaksiran yang dilakukan Baik cikgu, uh, saya kira cikgu dah terangkan Bagaimana pelaksanaan PBD Dilaksanakan bagi mata pelajaran dan pendidikan Musik untuk murid-murid menengah ni. Kita akan berhenti berhat seketika cikgu Kita akan kembali selepas ini, jangan ke mana-mana Hanya di Didik TV KPM Kita sekarang sudah mengetahui bagaimana PBD itu dilaksanakan bagi mata pelajaran pendidikan muzik dan pastinya sekarang ini murid-murid yang sedang menonton ingin juga mengetahui bagaimana caranya cikgu untuk mereka peroleh tahap penguasaan yang tinggi bagi mata pelajaran ini macam mana caranya cikgu okey baik terima kasih mira okey jadi yang ni biasanya soalan ni diutarakan oleh ibu bapa sebenarnya macam mana anak saya ditafsir cikgu Okey, jadi yang ni dua-dua sekali lah dapat eh. guru, ibu bapa dan juga murid. Ada tiga lah. Mm -mm. Okay. Jadi kita melihat kepada pelaporan. Eh. Okey, Sebenarnya kalau kita tengok, sebenarnya ada tahap pengasas secara umum. Okey, Secara umum ni maksudnya ada dua lah. Yang pertama sekali membina kemahiran dan yang kedua adalah membina, mengamalkan nilai murni dalam aktiviti muzik. Dua-dua ni satu mungkin kita dapat lihat. Eh. Uh, satu mungkin kita boleh tengok progresnya dia melalui uh, permainan alat muzik dan satu lagi kita boleh displaykan dia okey uh, contohnya pada pada membina kemahiran tu uh, murid dapat bermain alat muzik dengan cara mengajuk itu adalah tahap yang pertamalah mm -hmm. okey ah uh, cikgu terus kepada tahap ke-6 okey uh, tahap ke-6 pula uh, paling tinggi tahap penguasaan ke-6 bermain alat muzik dengan mempraktikkan elemen muzik secara ekspresif dan konsisten Uh, maksudnya ekspresif dan konsisten maksudnya dia dah boleh main dengan baik okey uh, dengan adanya satu perasaan dalam permainan alat muzik tu secara secara konsisten tu maksudnya uh, dengan dengan betul-betul ada hala tuju dia untuk main muzik tu uh, maksudnya itu satu uh, satu pencapaian tinggilah untuk tahap penguasaan dia manakala kalau kita tengok secara nilai murni okey okey yang pertama yang, tahap yang paling rendah iaitu tahap satu menerima nilai murni dalam aktiviti muzik Okey. Nombor 6 sentiasa mengamalkan nilai murni dalam aktiviti muzik. Okey. Mana menerima dan sentiasa mengamalkan ini dua benda yang berbeza lah. Okey. Mm -hmm. uh, yang itu kita perlu tekankanlah dalam setiap aktiviti kita dalam bilik dalam bilik darjah supaya murid tu sentiasa mengamalkan nilai murni dalam aktiviti muzik. Okey. Seterusnya kita tengok tahap penguasaan mengikut standard. Uh, yang tadi cikgu bagi tahu tadi. Okey. Uh, yang ni uh, secara khususlah yang tadi secara umum kan yang ini secara khusus okey meniru uh, meniru cara memainkan alat muzik okey kalau kita tengok satu tu pastikan a uh, cadangan dia meng, mengenal pasti dan menamakan alat muzik yang terdapat dalam ensemble pilihan uh, contoh kalau dalam ensemble gamelan dia ada beberapa jenis alat lah yang perlu murid tu boleh bagi tahu nama mm -hmm. uh, bukan dia kata alat muzik yang dia main je tak maksudnya satu ensemble tu alat muzik dia berlainan nama-nama eh, tu maksudnya kita perlu bagi tahu kepada murid tu supaya boleh ingat ah sentiasa tanya okey seterusnya memainkan cara uh, ca meneroka cara memainkan alat-alat uh, muzik yang terdapat dalam ansambel tersebut contohnya alat muzik tu perlu digesek okey diketuk dan sebagainya lah mm -hmm. kalau gamelan ni diketuklah mm -hmm. okey kalau digesek pula contohnya ansambel string kan, yang main uh, violin viola mm -hmm. dan sebagainya Okey, dan seterusnya memainkan kita tengok tahap tertinggi ya. Memainkan alat like, muzik dengan teknik pitch yang betul atau tu yang baik dan irama yang betul mengikut tempo berdasarkan skor secara ekspresif dan konsisten. maksudnya benda itu berpandukan buku ataupun skor yang cikgu bagilah. Mm, -mm. Okey. Uh, manakala kalau kita tengok standard prestasi untuk tafsiran, di mana yang pertama menerima etika persembahan dalam nilai murni semasa aktiviti muzik itu tahap yang pertama. Okey, tahap tinggi sentiasa mengamalkan. Okey, sentiasa mengamalkan dan apa? Uh, nampak. Menjadi contoh ah, kepada kawan-kawan yeah, ya, lain. Ya, hmm. betul. Menjadi contoh kepada rakan-rakan lain hmm. untuk uh, mengamalkan uh, etika dalam muzik. Lah. Hmm. Okay, seterusnya, perekodan dan pelaporan. Uh, yang tadi, lima step dah guru buat kan. Mencatat, mentafsir, mentengok kan. Okey. Okey, yang ni senarai semak yang perlulah. Okey, contohnya ada nama. Cikgu tak letak saja. Ini sekadar contoh mm -hmm. untuk cikgu buatlah. Okey, contohnya teknik dia dah dapat, uh, dah tinggi dah. Okey, contohnya dia, dia dah dapat tahap ke-6. Mm hmm. Okey, paling tinggi. Pitch uh, sama juga untuk gamelan. Mungkin dia dah dapat tinggi. Hirama dia dapat tinggi. Etika dia dapat tinggi. Okey, uh, paling tinggi keseluruhan kita boleh bagi 6 lah. Mm hmm okay, untuk Sambal like muzik, Contohlah sebagai contoh. Okay, mungkin uh, untuk yang seterusnya tu murid tu untuk teknik dia dapat tiga sahaja. Kerana dia main alat tu mungkin susah dua tangan kan guna kan. Mungkin okay, kita, dia dapat tiga tapi pitch dia main tu betul. Mm -mm. Okay, kita boleh bagi yang tertinggi lima contohnya irama kita dapat uh, kita dapat dia dapat tinggi dapat enam etika dia dapat enam. Okay, berapa yang nak bagi? Mm -mm. Uh, itu bergantung kepada pertimbangan profesional guru. Untuk meletakkan tahap penguasaan mm. Di mana kita, nak, kita tahu kan murid kita kan Dia selalu bantu kita datang awal mm. Contohnya macam itulah mm -mm. Maksudnya kita bantu dia mm -mm. Mungkin dia dapat lima, mungkin dapat empat Okey uh, Itu dah penting ya eh, senarai semak Supaya guru dapat menilai dari semasa ke semasa lah Untuk tahap penguasaan murid Okey, uh, jadi di mana kita perlu tulis Untuk kita laporkan Okey, ini adalah sebagai satu contoh lah eh? template yang boleh kita dapatkan daripada BPK juga. Okey, laman sawan nanti cikgu akan tunjuk. Yang ini adalah panduan dia lah. Okey, mm -hmm. panduan satu sampai enam tahap penguasaan dia. Okey, dia ada huraian dia di situ. Okey, seterusnya kita ada template pelaporan PBD KSSM individu. Di mana kalau kita dah bagi satu tahap penguasaan kepada murid itu, dia akan keluar. Okey, untuk subjek muzik dia dapat berapa? berapa empat. Ya. Contohnya empat dan ibu apa akan tahu sebab di sebelah tu ada ulasan ulasan untuk tak penguasaan murid. Hmm. Mm Okey, ini template pelaporan BD KSSN luar talian. Okey, yang ni kita boleh downloadlah. Mencara berkumpulan pula cikgu eh? Ah, uh, berkumpulan ni maksudnya satu kelas ada 20 oh, orang okay. murid, uh, setiap murid tu dia berapa dapat setiap mm. satu kan. Okey, jadi untuk untuk kali ni kita fokus kepada ensemble muzik. Okey, jadi di ruangan kedua tu selepas ansamanyanyian, ensemble alat muzik kan. Uh, di situ kita letak dia punya dia punya nombor tahap penguasaan. Okey, kita letak dia sebagai nombor lah 1 sampai 6. Okey. Uh, di mana yang ni adalah uh, pentaksiran pertengahan tahun. Ini sebagai contoh saja tau. Uh, sebagai contoh untuk uh, penonton tengok bagaimana guru melapor ataupun merekod uh, hmm. tahap penguasaan murid. Okey, yeah. ini adalah daripada template yang dap yang didapatkan daripada BPK lah secara berkumpulan eh, di luar talian. Okay, seterusnya kita tengok yang yang berkumpulan uh, yang di dalam talian. Eh. Uh, yang ini daripada Google Form yang dibina oleh SUPB di sekolah. Lah. Uh, di mana dia gabung semua sekali. Untuk setiap kelas tu uh, dia akan ada. Lah. Untuk setiap subjek dia ada. Contohnya mata pelajaran, Kesebelas adalah mata pelajaran muzik. Maksudnya guru muzik akan masuk ke mata pelajaran ke tu lah. Mm -mm. Ha, yang dia tulis bawah tu kan. Ha, jadi di sini kita boleh tengok tahap penguasaan murid tu dia dah himpun. Ha, dia ada lima bidang yang uh, sepatutnya kita tulis setiap satu. Tapi cikgu dah gunakan pertimbangan profesional dia untuk bagi satu tahap penguasaan. Ha, di mana bidang yang perlu ada dalam pendidikan muzik ni yang pertama adalah ensemble music a sorry sambal nyanyian sambal alat muzik mm -hmm. uh, a uh, penulisan alat, penulisan a uh, apa a uh, notasi muzik a uh, strategi uh, apresiasi muzik mm -hmm. dan penghasilan muzik uh, dia ada lima bidang tu mm -hmm. uh, tapi kita fokus pada satu saja uh, hari ni kan uh, jadi kita akan hipon uh, dia punya tahap penguasaan tu kepada satu satu tahap penguasaan sajalah mm -hmm. untuk pendidikan muzik ini sebagai contoh. Baik, Cikgu. Uh, yeah. Okey, Cikgu. Memandangkan kita pun dah sampai ke penghujung kelas, Cikgu, Cikgu pun dah menerangkan bagaimana PBD itu dilaksanakan. Uh, mereka yang di rumah pun sudah mengetahui. Sedikit rumusan daripada Cikgu Hisham. Okey, uh, untuk uh, PBD ini sebenarnya sesuatu yang sentiasa kita lakukan. Sentiasa dilakukan oleh guru. Hmm. Untuk mentafsir murid itu sama ada dia berada di tahap mana. Uh, bergantung kepada aktiviti dan kelas. Lah. Mm -mm. Okay? Uh, dia jangan kata... Uh, kenapa anak saya ni pandai, dia pandai menyanyi kan mm -hmm. dia boleh menyanyi, tapi kenapa dia dapat rendah, sebenarnya dia bukan hanya mentafsir satu bahagian daripada bidang tu, mm -hmm. sebenarnya dia merangkum lima bidang sebenarnya mm -hmm. Seperti mana cikgu dah uh, terangkan tadi yeah, kan? Ya, betul. Uh, lima bidang lain. Okey, uh. baik cikgu Hisham. Terima kasih banyak cikgu atas yeah, perkongsian sama. bersama dengan kami untuk hari ini. Jadi, murid-murid, uh, guru-guru ataupun ibu apa yang sedang menonton sekarang, harapnya dapat pencerahan daripada cikgu Hisham tentang PBD dalam pendidikan dan muzik. Ingat murid-murid, jangan sia-siakan setiap peluang yang ada kerana ada pertaksiran yang dilaksanakan di situ. Terima kasih juga kepada cikgu Nurziana selaku cikgu jurubahasa syarat bersama dengan kami pada hari ini. Kita jumpa lagi di episod akan datang. Saya Syamira Nazir, Assalamualaikum dan...